Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فكهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم يسر لنا في حفظ القرآن اللهم اشرح صدورنا في حفظ القرآن Allahumma ja'alna min ahli al-Quran. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Apa khabar tuan-puan semua? Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sahabat-sahabat, Allah subhanahu wa ta'ala Dalam segmen MCG Tajwid Time. Dan disponsor oleh Ustaz Syabudin Ahmad. Bersama dengan anda semua pagi ni Ustaz Azam. Puan-puan, nama -puan, hati Allah subhanahu wa ta'ala. Pagi ni insyaAllah kita akan menamatkan surah At-Taghabun. Sekali lagi saya akan berkongsi latar belakang mengenai surah At-Taghabun. Habis je surah At-Taghabun, ya, perempuan akan ingat. Ha, 18 kali saya ulang berkaitan dengan surah At-Taghabun. Sahabat-sahabat, surah At-Taghabun merupakan surah yang ke-64 daripada 114 surah. Surah At-Taghabun mempunyai 18 ayat dan ianya merupakan surah Madaniyah iaitu surah yang diturunkan di Madinah. Surah ini dinamakan sebagai At-Taghabun kerana surah ini memaparkan keadaan kaum mukmin yang mana tidak mahu menambah ketaatannya dan orang kafir yang meninggalkan keimanannya. At-Taghabun bererti hari memperlihatkan segala kesalahan dan ataupun juga merupakan salah satu daripada nama-nama hari kiamat. Segenggam ibrah kita biasa melihat di paparan skrin ya yang yang memancarkan ya perkara-perkara yang berkaitan dengan, dengan movie ya perkara-perkara yang berkaitan dengan dokumentasi daripada laptop daripada layar skrin putih yang besar di pawagam dan sebagainya tuan-tuan ni mati Allah Subhanahu Wa Taala apa perasaan kita apabila paparan skrin yang sangat besar ini ya memancarkan keseluruhan sejarah kehidupan kita bermula kita lahir sampai kita ya dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hadapan ratusan bilion manusia bahkan lebih daripada itu lagi apakah reaksi kita pada waktu itu ya kita fikirkan sama-sama setiap jiwa manusia tidak suka akan perasaan menyesal dalam kehidupan oleh yang demikian perlulah segera bertaubat dan kita meninggalkan segala perkara yang Allah Subhanahu wa taala larang agar kita tidak tergolong dalam kalangan orang yang menyesal di hari akhirat kelak. Tahukah anda kita hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini ya dengan berbilang kaum, masyarakat, bangsa dan agama. Ya dan kita juga duduk dalam komuniti ya pekan, komuniti taman, bandar dan sebagainya, Islam sangat menganjurkan kita saling bantu membantu sesama kita khususnya kepada sesama muslim. Hal ini Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kesenangan hidup ya di dunia dan di akhirat. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil perhatian sama-sama ya. Yang mana dalam hadis Nabi ini sebut Seorang muslim adalah saudara bagi muslim lainnya dia tidak menzaliminya dan tidak membiarkannya untuk disakiti Siapa yang membantu keperluan saudaranya maka Allah Subhanahu wa taala akan membantu keperluannya Ya siapa yang menghilangkan satu kesusahan seorang muslim maka Allah Subhanahu wa taala menghilangkan satu kesusahan baginya dari kesusahan-kesusahan hari kiamat. Dan siapa yang menutup aib seorang Muslim, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menutup aibnya pada hari kiamat. Hadis riwayat Bukhari. Allahu Alam. Ya, sangat indah. Di mana kita saling bantu membantu sesama Muslim. Ya, kita bantu mereka yang susah. Ya, kita mudahkan urusan orang lain. Allah Ta'ala ada janjikan kesenangan hidup tuan puan dan mati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ambil perhatian, ambil serius dengan hadis Nabi ini. Kita buat semampu kita, kita bantu mereka-mereka yang ada kesusahan ya, mengalami kesusahan dalam hidupnya. Insya-Allah Allah, Allah taala alam telah sedikit pengenalan berkaitan dengan surah At-Taghabun. Mudah-mudahan terpahat ya dalam minda tuan puan semua berkaitan dengan surah At-Taghabun. Tuan-puan, dimati Allah Subhanahu wa taala. Jom kita sama-sama buka Al-Quran. Ha, hari ini kita akan habiskan surah At-Taghabun sampai ayat ke-18. Ha, lagi cantik. Jap kita buka Al-Quran. Sama-sama ikut saya baca dan kita tengok sama-sama hayati terjemahan ayat ya, yang terdapat dalam surah At-Taghabun. Mudah-mudahan meresap dalam jiwa kita ya ataupun mendapatnya teguran daripada ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. <coughs> Jom sama-sama kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang Maha Pemurah لقيمها بنيه يسبح لله ما في السماوات وما في الارض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء. Qadir Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi Sentiasa mengucap tasbih kepada Allah Baginya lah kuasa pemerintahan Dan baginya lah segala pujian Dia maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير Dia yang mengaturkan kejadian. kamu maka ada sebahagian daripada kamu yang kafir dan ada sebahagian daripada kamu yang mukmin beriman dan Allah maha melihat akan segala yang kamu kerjakan khalaqas samawati wal ardha bil haqqi wasawwarakum faa sanasu warakum wa ilayhi al-masir dia menciptakan langit dan bumi dengan tujuan yang benar dan dia menentukan bentuk rupa kamu serta memperelokkan rupa kamu dan kepadanyalah tempat kembali يعلم ما في السماوات والارض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. والله dia mengetahui segala yang ada di langit dan di bumi dan dia mengetahui segala yang kamu rahsiakan serta yang kamu zahirkan dan Allah biasa mengetahui segala isi hati yang terkandung di dalam dada. Alam ya

Lalu mereka menyesal kesan yang buruk daripada perbuatan kufur mereka dan mereka pada hari akhirat kelak beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Danikbi anhu kanat tim rusulum bilbaynat. فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد Yang demikian itu kerana sesungguhnya Ketika Rasul-Rasul datang kepada mereka membawa keterangan-keterangan Lalu mereka berkata apakah layak manusia yang memberi petunjuk kepada kami Lalu mereka engkar dan berpaling padahal Allah tidak memerlukan mereka Dan Allah Maha Kaya Maha Terpuji زَعَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن لَّن يُبْعَثُوا قُل بَلَى وَرَبِّي لَتُبْعَثُنَّ ثُمَّ لَتُنَبَّؤُنَّ بِمَا عَمِلْتُمْ Wazalika qala Allah yasir Di antara sebab-sebab kufur orang-orang kafir ialah kerana mereka mengatakan bahawa mereka tidak sekali-kali akan dibangkitkan sesudah mati. Katakanlah demi Tuhanku, kamu akan dibangkitkan kemudian, kamu akan diberitahu tentang segala yang kamu telah kerjakan dan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah melaksanakannya. Fa'aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna Wallahu bima ta'malu khabir Oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan kepada Rasulnya serta kepada penerangan cahaya Al-Quran yang kami turunkan dan ingatlah Allah amat mendalam pengetahuannya akan segala yang kamu kerjakan يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغاب ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئات وَيُدْخِلُهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا Al-Fawzul Azim Peringatlah Masa Allah menghimpunkan kamu pada hari perhimpunan Untuk menerima balasan Itulah hari di mana masing-masing nampak kerugiannya Dan ingatlah Siapa yang beriman kepada Allah Serta mengerjakan amal salih Nescaya Allah mengampunkan dosa-dosanya dan memasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا ka ashabun Khalidina fiha wa bi'sal masir Dan orang-orang yang kafir serta mendustakan ayat-ayat keterangan kami Mereka lah ahli neraka Kekallah mereka di dalamnya dan itulah seburuk-buruk so, -buru tempat kembali. Ma asaba min musibatin illa bi idznillah. Wa may Min billahi yahdi qalbah. Allah Allah bi kulli shayin Tidak ada kesusahan atau bala bencana yang menimpa seseorang melainkan dengan izin Allah dan sesiapa yang beriman kepada Allah, Allah akan memimpin hatinya untuk menerima apa yang telah berlaku itu dengan tenang dan sabar dan ingatlah Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu wa atiullah wa atiur rasul fa tawallaitum fa al balaghul mubin dan taatlah kepada Allah serta taatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kalau kamu berpaling ini enggan taat kamulah yang akan menderita kerana sesungguhnya kewajipan Rasul kami hanyalah menyampaikan perintah-perintah yang jelas dan nyata Allah la ilaha illa hu Wa ala Allah fal yatawakkalil mu'minun Allah tiada Tuhan melainkan dia dengan demikian kepada Allah jualah Orang-orang yang beriman wajib berserah diri Ya ayyuhallazina amanu Inna min azwajikum wa awladikum Wa awladikum, wa awladikum عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله فإن الله غفور Wahai orang-orang yang beriman Sesungguhnya ada di antara istri-istri kamu Dan anak-anak kamu yang menjadi musuh bagi kamu Ini kadang-kadang Istri atau anak dapat menjerumuskan suami atau bapanya Untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak dibenar dibenarkan oleh agama Oleh itu, awaslah Awaslah serta berjaga-jagalah kamu dengan mereka dan kalau kamu memaafkan dan tidak marahkan mereka Serta mengampunkan kesalahan mereka Maka Allah akan berbuat demikian kepada kamu Kerana sesungguhnya Allah maha pengampun Lagi maha mengasihani Innama amwalukum wa awladukum fitnah والله عنده أجر عظيم Sesungguhnya harta benda kamu dan anak-anak kamu itu hanyalah menjadi ujian dan di sisi Allah jua pahala yang besar. Fattakullaha mastafa'atum واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah sedaya upaya kamu dan dengarlah akan pengajaran-pengajarannya serta taatlah akan perintah-perintahnya dan lanjutkanlah harta kamu serta buatlah kebajikan untuk diri kamu dan ingatlah sesiapa yang menjaga serta memelihara diri daripada dipengaruhi oleh sifat tamak maka merekalah orang-orang yang berjaya إن تُقَرِضُوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Dan kalau kamu memberi pinjaman kepada Allah sebagai pinjaman yang baik ini ikhlas nescaya Allah akan melipatkan gandakan balasannya kepada kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu dan Allah amat memberi penghargaan dan balasan kepada golongan yang berbuat baik lagi maha penyabar untuk memberi peluang kepada golongan yang bersalah supaya bertaubat Alimul ghaibi was syahadati azizil hakim Dialah yang mengetahui segala yang ghaib dan yang nyata dan dialah jua yang maha kuasa lagi maha bijaksana Sadaqallahul azim Alhamdulillah selesai kita membacakan surah At-Taghabun bermula ayat yang pertama sehinggalah ayat yang ke-14 tuan-puan yang Al dan mati Allah Subhanahu Wa Taala banyak pesanan nasihat teguran ya dan pedoman yang kita boleh ambil daripada ya ayat ataupun surah At-Taghabun ini tuan-puan yang Al mati Allah Subhanahu Wa Taala cuba tuan-puan bagi saya uh, satu ayat yang tuan-puan rasa Masya Allah ayat daripada surat Tarabun ni sangat memberikan kesan kepada diri saya. Uh, cuba tuan-puan tulis di ruangan komen. Uh, Ustaz contoh ya. Uh, saya terkesan dengan ayat. Ayat contoh ayat ke-12. contoh ya. Uh, berkaitan dengan begini, begini, begini. Uh, cuba tuan-puan uh, lontarkan. Ya, keluarkan. Uh, pandangan masing-masing ya apakah teguran-teguran yang Allah Taala berikan dalam solat taghabun ini ya memberikan kesan dalam hidup kita tuan puan di mati Allah Subhanahu Taala sementara tuan puan ya, sedang menaip jawapan masing-masing ya mana satu ayat yang terkena dalam hidup kita ya saya huraikan sedikit ya berkaitan dengan apa dia berkaitan dengan ayat yang ke-18 ini yang mana Allah Taala sebut alimul ghaib wasyahadatil azizul hakim. Ya, yang mana Allah Taala sebut dialah yang mengetahui, nah, dialah yang mengetahui segala yang ghaib dan yang nyata dan dialah juga yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Subhanallah. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala. Allah Tuhan pencipta kita mengetahui semua benda. Kalau kita lihat daripada ayat aw, ayat awal-awal tadi, ya, bahkan Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui isi hati kita. Ya, tuan puan, manusia tak boleh tahu. Ya, kita mak um, ayah kita, kawan-kawan kita dia tak boleh baca apa dalam isi hati kita ni, tidak boleh. Tetapi subhanallah, Tuhan pencipta kita dia Maha mengetahui maha mendalam pengetahuannya dia tahu apa yang ada dalam isi hati kita ya subhanallah bahkan Allah Allah subhanahu wa taala sebut di akhir ayat ke-18 ini Allah juga mengetahui perkara yang ghaib dan yang nyata yang mana kita tak nampak ya yang mana kita tak tahu pun masa depan kita macam mana ya kita tak tahu pun apa pengakhiran hidup kita macam mana semuanya dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Tuan puan dimati Allah Subhanahu wa taala, ya mudah-mudahan <coughs> pengajaran daripada ayat-ayat yang kita ambil dalam surah Taghabun ini, ya kita ambil perhatian dan kalau tak dapat semua, jangan tinggal semua, ambil satu, terjadikan pedoman dalam hidup kita. Alan wa sahlan <coughs> wa marhaban bikum, sahabat-sahabat yang mati Allah Subhanahu wa taala. Red Venus. Waalaikumsalam Ustaz Azam dan para sahabat sekalian. David Piapong. Waalaikumsalam Ustaz dan rakan-rakan ngaji semua. Alhamdulillah hadir. Masya-Allah saya perhatikan ya, sahabat kita ya David Piapong dan juga Red Venus ya antara uh, dua orang yang terawal ya selalunya mereka ni yang beri salam dulu ya uh, kalau tak David Piapong uh, Red Venus kalau tak Red Venus David Piapong Terima kasih uh, eh, tuan puan yang setia menanti kelas mengaji kita. Masya-Allah. Puan Jamila Muhammad, Waalaikumsalam Ustaz Azam serta sahabat-sahabat sepengajian. Puan Dina Rumana, Waalaikumsalam Ustaz dan sahabat semua, semoga sihat selalu hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin, Amir Iskandar, Waalaikumsalam ya Ustaz dan semua sahabat sekalian. Ah, ha, di shiny sekali eh. Insya-Allah terima kasih. Nah, tuan Amir Iskandar, Puan Hasana Malik Waalaikumsalam Ustaz dan sahabat Al Quran Semoga istiqamah dan dalam lindungan Allah Amin ya Rabbal Alamin Wa antihna Waalaikumsalam Ustaz dan sahabat Al Quran Semoga semuanya sihat selalu Dan selamat pagi Selamat pagi juga Puan Tehna Puan Roslin daripada Facebook Ustaz Tajwid Consultant Waalaikumsalam Ustaz dan semua sahabat sepengajian Terima kasih Puan Roslin Puan Marlia Waalaikumsalam Wah panjang ni ucapan ni Ustaz dan sahabat sekalian, semoga urusan untuk mencari ilmu hari ini diberkati dan dirahmati. Semoga dipermudahkan juga urusan kita dunia dan akhirat dengan kesihatan yang baik. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih puan Marlia. Muhammad Al-Zubaidi. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Siti Razia Yaakob. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Salbiah. Wa'alaikumussalam. Ustaz dan sahabat-sahabat sepengajian. Puan Marlia, hari ini ayat pendek je Ustaz. Ha, biar murid je ulas tajwid hari ini. Lepas tu Ustaz memberi penerangan tajwid. Ha, macam mana? Okey tak cadangan ni? Ha, Masya Allah. Okey, nanti kita pertimbangkan ya. Puan Siti Razia Yaakob. Ha, tahniah pada sahabat yang selalu awal masuk kelas. Masya Allah. Baik. Tahniah ya sahabat-sahabat yang yang masuk uh, terlambat sikit pun tak ada masalah. Ya. Kita mengaji dulu. Puan Dia Idorah, Waalaikumsalam Ustaz dan semua yang ada dalam live pagi ni. Terima kasih Puan Dia Idorah join daripada live pengaji Ustaz Tajwid Consultant juga. Terima kasih. Puan Marlia, ayat ini ada menyuruh kita supaya tidak tamak dan sentiasa membuat kebaikan dan kebajikan dan sentiasa memaafkan. Masya Allah. Alhamdulillah. Aa, ini ayat-ayat Allah SWT. Ya. Yeah yang mana memberikan kesan ya kepada puan Maria. Sahabat-sahabat lain pun boleh tulis juga. Ya, kita nak tengok pandangan masing-masing apakah ayat ya yang menjadi apa nama istilah dia teguran dalam hidup kita. Ya. Terima kasih puan Maria. Ha, supaya tidak tamak sentiasa buat kebaikan dan kebajikan. Sentiasa memaafkan tuan-puan yang Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dalam hidup kita ni ramai sekitar kita, sekeliling kita yang kadang-kadang ya sukar sangat nak mengeluarkan duit membantu ya yep, jiran-jiran kita sahabat-sahabat kita yang terkesan ya yeah. saya terpanggil untuk bercerita mengenai uh, posting baru ni ada ustaz di Facebook uh, dia berkongsi berkaitan dengan uh, jumlah kutipan uh, wayang ya yeah. uh, jumlah kutipan wayang cerita Mak Kilau uh, ni saya kongsikan baliklah uh, dia punya ayat berkaitan cerita Aa, teguran daripada dia yang mana dia bagi tahu masya-Allah dalam tempoh seminggu aa, kutipan apa Mak Kilau mencecah 47 juta ya 47 juta dan dia buat kira-kira dan sebagainya masya-Allah lebih kurang satu tiket dia kata RM25 lah lebih kurang ya uh, 20 hingga ke RM25 begitu jadi subhanallah dalam tempoh seminggu ya bila ditotalkan apa majoriti muslim lah yang tengok ceritanya ada orang Melayu kita ya bila di di apa totalkan 47 juta dalam tempoh seminggu ya berbeza dengan kutipan uh, contohlah ya nak buat masjid ataupun nak buat bangunan yang perlukan kurang daripada tu contohnya perlukan 11 juta ya ataupun 2 juta sahaja memakan tahun kadang puluhan tahun nak kumpul ia untuk menyiapkan sebuah masjid ataupun orang kata apa ya, bangunan-bangunan khususnyalah untuk orang Islam gunakan. Ha cuba kita lihat perbezaannya. Sebenarnya orang Islam ni mampu, ya. Kita orang Islam semuanya mampu, tetapi kita tidak menyatu padukan. Nah, ha, perkumpulan tersebut mengumpul duit pada contoh nak buat masjid, ya. Ha, perlukan ha, jemaah bagi tahu perlukan 10 juta tapi ha, kumpul tu makan berpuluh-puluh tahun. Ha, tapi subhanallah bila mana keluarnya cerita berkaitan dengan Melayu contoh eh berkaitan dengan kepahlawanan orang Melayu, InsyaAllah ha, kita bersatu padu tengok sama-sama dapat 47 juta dalam tempoh kurang daripada seminggu. Maknanya apa? Ya, orang Islam sebenarnya kaya. Ya, orang Islam sebenarnya apa Ada keuangan Tapi mereka uh, Hanya memilih Mereka ni hanya Memberikan Apa nama Sembangan uh, Pada satu-satu tempat tu Tidak bersepadu Maksudnya uh, Bila ada Perlukan Kepada bantuan Ya Untuk buat wakaf dan sebagainya Tidak sekaligus Serantak buat uh, Sebanyak-banyaknya Tapi Bila ada satu benda yang me Menjentik mereka Mereka tengok wow oh, ini kena tengok oh, ni Wajib tengok ni Subhanallah Ha, jadi mereka dapat kumpul sebanyak itu. Mungkin akan lebih lagi ya, ya kutipan apa nama cerita tersebut. Nah, jadi subhanallah ha, di situ teguran yang mana orang Islam ni bila mana kita bersatu padu, ya, kita berkumpul bersama-sama, ya subhanallah kita mampu sebenarnya mewujudkan ya satu komuniti yang dapat membantu ya kita punya komuniti muslim yang kadang-kadang memerlukan kita ya yang mana ayat yang Ya, Tuan Puan Malia tahu ni, aa, supaya tidak tamak, sentiasa buat kebaji, kebaikan dan kebajikan, ya. Dan sentiasa memaafkan. Mudah-mudahan, ya, kita yang berada di sini, ya, yang join mengaji, kelam mengaji ni, jadi manusia yang bantu, ya, bantu, ya mudahkan urusan sahabat-sahabat kita yang kesusahan, ya. InsyaAllah. Allah. Roslin, ayat 16, mengikutkan nasib itu, sentiasa taat pada pada hukum Allah. Ayat yang ayat 16 ni fattakullaha mastata'tum. Ha ya. berkaitan dengan supaya kita taat kepada hukum Allah. Insya-Allah. Mudah-mudahan kita semua dapat taat ya, kepada kepada apa? Hukum Allah. Al-Quran bukan sahaja dia mengaji tetapi untuk dia fahami dan dikaji insya-Allah. <coughs> Baik, insya-Allah. Terima kasih puan Siti. Uh, insyaallah kita mengaj bukan mengaji je, ya kita nak bawa ya Quran ini jadi sebagai teman kita, jadi sebagai buku rujukan utama kita dalam hidup. Insyaallah. Masyarakat suka pada hiburan di muka bumi ini. Itulah dia. Eh? Kalau berkaitan dengan hiburan, uh, sangat hebat, ya sangat dahsyat. Uh, apa je berkaitan dengan hiburan uh, antaranya orang Melayulah, ya uh, menjadi kata apa? Menjadi hero nya. Uh, Nau Subhanallah Okey, apa Siti hashtag bukan. Okey, typo tadi eh. Okay, Venus. Alhamdulillah dapat hadir awal sebab ada masa. Ada sahabat yang masih bekerja atau berniaga dan hantar anak cucu ke sekolah dan sebagainya. Pahala lagi besar bagi anda semua. Masya Allah. Terima kasih Puan Diyak Idora. tapi malangnya Melayu sekarang ramai yang berpecah belah. Nah itulah. Insya Allah mudah-mudahan dengan wujudnya program sebegini. apa? apa nama ni program uh, apa tu cerita Mak Kilau ni dapat uh, menggerakkan balik ya hubungan Syaitan Rahim antara orang Melayu insyaAllah. Puan Rosyati ayat 11. Uh, tidak ada sesuatu musibah yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. ah uh, ni antara ayat yang sangat menyentap ya. Uh, waktu waktu saya baca ayat ni, waktu saya tengah sakit uh, pada minggu lalu lah kalau, kalau tuan puan ingat ya. Eh tiba-tiba rasa macam apa apa kena betul dengan ayat ni yang mana Allah Taala sebut ni tidak ada satu musibah yang menimpa seorang kecuali dengan izin Allah. Tapi ayat ini dapat menguatkan saya. Saya teruskan kelas pengajian kita eh, pada hari Isnin ya pada hari Isnin minggu minggu lepas. Nah, ya ayat ini menguatkan saya bahawa apa-apa ya, ujian ya yang menimpa kita Allah Subhanahu Wa Taala akan memimpin hati kita ini dan menjadikan kita orang yang tenang dan sabar. InsyaAllah para syati dan sahabat-sahabat lain ya, yang ditimpa musibah, ujian dan sebagainya. Jadikan ia ya, perkara itu satu anugerah ataupun hadiah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Ya, InsyaAllah mudah-mudahan Allah berikan ketenangan dan juga kesabaran dalam apa jua musibah dan ujian. Kerana apa? Ujian yang datang ke kita ni ya ianya adalah la yukallifullahu nafsan illa husaha apa dia Allah tidak memberati seseorang itu melainkan atas kemampuan dirinya sendiri maksudnya apa ujian yang datang mai kat kita ni ya kadang-kadang kita rasa ya Allah beratnya rasa tak larat rasa macam apa Allah di mana ni macam-macam lah berlaku ya pertanyaan persoalan mai dekat minda kita Okay kita kena mai ambil balik ayat Allah Taala sebut apa dia? Ha, ujian yang datang ya apa nama musibah yang menimpa kita saat ini itulah ujian yang mengikut kemampuan diri kita. Ha, kalau kita rasa sangat berat, kita rasa sangat teruk dengan ujian yang kita sedang hadapi, itulah sebenarnya level kita. Ha, itulah sebenarnya uh, tahap keimanan kita. Jadi Allah berikan ujian tersebut, Allah Taala nak tengok apa dia? Yang pertama adakah hamba aku ini tetap bersyukur ya walaupun diuji adakah dia akan ya redha dan bersyukur yang kedua apa ya? dia ha, Allah Subhanahu wa taala nak hapuskan dosa hambanya ni ha, dan yang ketiga Allah taala nak angkat darjat kita bila mana kita sabar kita redha ya Allah taala nak angkat darjat kita ke another level lagi Ah, ha, insyaallah mudah-mudahan puan salbiah Ayat 14 sangat memberi pengajaran kepada diri saya, memberi peringatan kepada saya supaya lebih berhati-hati dan redha dengan ujian, ya. Bersabar dan memohon bantuan Allah sebanyak-banyaknya, ya. Ayat 14 berkaitan dengan apa dia? Berkaitan dengan uh, isteri dan anak-anak lah, ya, yang menjadi ujian kepada kepada keluarga, insya-Allah. Mudah-mudahan apa sahaja ujian dalam keluarga kita ya kita hadapinya dengan dengan tenang dan sabar. Betul ustaz, ha, pengalaman waktu seluruh ahli keluarga terkena COVID pada awal mula dulu. Ha masya-Allah ya. Alhamdulillah uh, sihat dia ya. Farosyati insya-Allah hendaknya. Ya, terima kasih sahabat-sahabat yang berkongsi ya apa nama kisah dan juga pengalaman masing-masing. Mudah-mudahan ya surat at ini yang mana kalau kita lihat di permulaan Aa, cerita berkaitan dengan solat taqabbun ini apa dia um, hari yang mana dia diperlihatkan segala kesalahan ah solat ni lah ya yeah? dan mudah-mudahan habis ya solat taqabbun nanti ya yeah, pada esok hari kita masuk surah Munafikun yang yeah, kita akan cerita pula macam mana orang-orang munafik ni apa sifat dia ya yeah, yang menjadikan dia orang-orang munafik insya-Allah jadi tuan-tuan dan Allah Subhanahu Wa Taala hari ini kita masuk ya yeah, Tadi tu baru mukadimah eh. Hari ini kita masuk kepada ayat yang ke-18, ayat terakhir daripada surah At-Taghabun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alimul ghaibi wasyahadatil azizul hakim. Baik, tuan-tuan, kita mulakan penerangan ayat ke-18. Saya mulakan dulu, ya. Saya mulakan dulu insya-Allah. Puan Roslin, kalau kita sentiasa reda, insya Allah hati kita akan sentiasa tenang walau apapun ujian yang datang. Insya Allah, terima kasih Puan Roslin. Sungguhnya harta benda kamu dan anak-anak kamu itu hanyalah menjadi ujian di sisi Allah. Jualah pahala yang besar. Ha, terima kasih Puan Jaidora. Ini juga menjadi satu teguran, ya, yang mana Allah Taala sebut harta-harta yang kita ada saat ini, ya, anak-anak kita yang Allah Taala kurniakan semua itu akan menjadi ujian dan di sisi Allah jualah pahala yang besar apa dia mereka yang dapat mengontrol ya mereka yang dapat menggunakan memanfaatkan harta dan juga anak-anak ini untuk mencari redha Allah kalau harta mereka ya anak-anak ini menjadikan dia jauh lagi dengan Allah ha, tunggulah ya balasan seksa daripada Allah jadi insya-Allah mudah-mudahan kita dapat ya menguasai harta yang ada di saat ini dan juga keluarga anak-anak kita ini menjadi jambatan ya ataupun menjadi kita punya uh, saham di akhirat nanti kita mati ya pahala kita berterusan sebab anak-anak yang anak yang soleh kita mati ya sebab daripada kita punya infak tu ha ya sedekah tunjariah ha, dalam hadis nabi sebut ya idza ma tabani adam in qata'a 'amaluhu illa min salis salah ya tiga tiga perkara bila kita mati ha, uh, idza ma tabani adam sekiranya matinya anak adam maka terputuslah semua semuanya kecuali apa dia tiga perkara uh, ya al ilmu uh, al ilmu yatafau bih sadaqatun jariyah yang pertama ya sadaqatun jariyah al ilmu Yatafa'u bih uh, waladun salih yad'ulah yang pertama sedekah yang berpanjangan macam maksudnya macam mana ni tuan puan ya sedekah yang berpanjangan kita berikan sedekah contoh ya kita berikan belanjakan sedikit harta kita ya kepada uh, masjid contoh masjid tu tengah buat kita bantu masjid tu ya sebab Duit kita yang sedikit tu, masjid tu siap dan dimanfaatkan selama mana masjid tu digunakan, kita dapat pahala. Apalagi contoh, kita berikan uh, sedikit, apa nama, kita punya uh, rezeki, kita kongsikan kepada mereka-mereka, ya. Yeah, kepada, apa nama, uh, pelajar tafiz, ya. Yeah, kepada guru-guru kita dan Ma bila mana. Ya, yeah, duit tersebut, uh, contoh, yeah, uh, kepada orang-orang alim, kita ambil kita gunakan duit tersebut dan guru-guru kita ya gunakan duit-duit tersebut untuk program kebajikan ya untuk buat kelas mengaji dan sebagainya. Jadi sepanjang ya guru kita ataupun pelajar-pelajar tahfiz tu mengaji ya lah dia mati darah daging dia ya, sebab kita bersedekah masya-Allah ya, dapat berterusan itulah sedekah jariyah tu sedekah yang ber, berpanjangan yang sentiasa berjalan. Apalagi yang kedua Al ilmu yatafa'u bih. Kita dapat hari ini belajar ilmu agama. Tambahan lagi ilmu Quran. Kita berkongsi pula kepada orang lain. Orang lain pula manfaatkan kongsi dekat orang lain. Sampailah bersambung sama Dapatlah pahala kita. Walaupun kita dah mati. Dan yang ketiga. Waladun salih ya da'ulah. Anak ya, anak-anak yang salih yang sentiasa mendoakan kita. Nah, tiga perkara ini sampai mati Ya sentiasa berjalan. Ya kita mati kita tak bawa apa-apa kecuali tiga perkara ni. Ya mudah-mudahan kita semua ambil pengajaran bersama. Jadikan apa dia? Jadikan tiga perkara ni sebagai kita punya saham yang kita gunakan. Ya untuk kita bersedia menghadapi kematian yang bila-bila masa saja akan berlaku. Allah wabillah. Terima kasih. Ah, uh, Puan Jaidara. Allahu Akbar gerun rasanya Ustaz. Ha, itulah dia insyaAllah. Mudah-mudahan berikan sentapan jua dalam hidup kita. Baik tuan puan, kita nak mula tadi ya ayat ke-18 kerana pendek jadi kita bersembang-sembang sedikitlah ya kita huraikan ayat-ayat yang boleh kita huraikan insya-Allah. Sahabat-sahabat yang mati Allah Subhanahu Wa Taala. Di permulaan ayat ke-18 kita bertemu dengan Alimul Ya, saya hurai sikitlah eh. Ha, tadi sahabat kita uh, puan Marlia bagi tahu ustaz nah, hari ini tak payah hurai. Ya, saya ambil syarat buat syarat kita hurai sedikit ya ayat ke-18 Alimul ghaib. Okey, sahabat-sahabat di permulaan ayat ke-18 kita bertemu dengan alif kecil. Ya, alif kecil ini dalam kategori mad asli juga tuan-puan. Saya nak kongsikan kat sini. Ya. Yep. Ada enam. Enam tanda yang ianya merupakan mat asli. ha, Ada enam tanda. Yang ianya merupakan mat asli. Yang pertama. Alif. waw Dan ya, Yang tidak ada apa-apa baris. Di atas dan di bawahnya. Haa. Tiga. Eh? Ini bawah tiga. Kemudian tiga lagi kat mana? Mat asli ni. Tiga lagi iaitu alif kecil wow kecil ya kecil. Ha tiga lagi ni merupakan kategori mat asli juga. Ha so ada enam lah. Ada enam huruf yang mana dia dalam kategori mat asli sekiranya tidak ada apa-apa tanda di atasnya. Ya. Yeah. Kawan okey alif kecil ni pun ya yeah, kalau ada tanda di atasnya dia tak jadi mat asli. Ha contohnya apa dia? Contohnya pada ayat yang ke-16. Kita tengok eh. Fa'ula'ika. Alif kecil. Tetapi di atasnya ada. Ada tanda ombak. Maka dia punya sifat asal dia mak asli tu gugur. Dia tak jadi mak asli. Dia jadi mat wajib. Ha, sebab itulah saya sebut tadi ya. Eh. Alif wawiyah tak ada apa-apa tanda. Dan juga alif wawiyah yang kecil. Yang tidak ada apa-apa tanda di atas dan di bawahnya. Nah, ini boleh catat ya. Ini info tambahan yang saya boleh kongsikan. Baik tuan-tuan dan mati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung Alimul Ghaibi wasyahadatil Azizul Hakim. Bersilakan tuan-tuan untuk teruskan menghuraikan ya ayat yang ke-18. Nah, kepada alimul Daripada mul ghaibi was shahadatil azizul hakim. Persilakan untuk kuraikan uh, untuk jawapan ayat ke-18. Ah uh, rasa masing-masing uh, dah tulis dulu tadi. Okey tak apa boleh keluarkan jawapan tuan-puan uh, di ruangan komen. Kita akan lihat sebentar lagi siapa yang paling pantas dan yang paling betul jawapannya Western crime ayat 12 jalan untuk mengisi asbab kejadian kita seperti yang difirmankan pada surah Az-Zariyat ayat ke-56. Masya Allah. Ha, ni Tuan Western Crime ni ya, orang yang mengkaji. ya. Ha, dia bukan saja ayat 12. Masuk juga ayat 56 surah al -Dhariyat. Baik. Ayat ke-12 ha, kalau kita tengok tadi berkaitan dengan Allah Ta'ala sebut Wa Allah wa ati'ur rasul dan ta'alah kamu kepada Allah dan serta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kalau kamu berpaling ini enggan taat kamulah yang akan menderita kerana sesungguhnya wajib para rasul kami hanyalah menyampaikan perintahnya dengan jelas dan nyata okey ha, ayat ke-12 ni berkaitan dengan kita kena taat kepada Allah dan Rasul sekiranya kita berpaling ini enggan taat Allah subhanahu wa taala telah telah apa dia ha, telah sediakan apa dia apa nama per, uh, kehidupan yang menderita. kelak ha, kamu akan menderita. Allah Taala sebut. Ha, dan sesungguhnya kewajipan Rasul ini hanya menyampaikan. Ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya dan juga nabi-nabi lain sekalipun dia punya ya, dia punya tanggungjawabnya hanyalah menyampaikan perintah-perintah Allah menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Dan ya yang memberikan hidayah itu ya hanyalah Allah Subhanahu wa taala ya insyaallah mudah-mudahan apa uh, puan western crime dan sahabat, -sahabat dapat uh, pengajaran daripada ayat-ayat surah taghabun dan juga surah-surah lain <coughs> baik tuan puan saya masih menanti lagi jawapan daripada tuan puan ya untuk ayat ke-18 ah ha, terus tulis laju-laju kita akan lihat sebentar lagi okey jawapan pertama daripada puan Roslin Alif lam Aliflam alif lam syamsiyah ma asliyah lil qamariyah, ma asli alif lam man arid lis sukun. Terima kasih Puan Roslin daripada Facebook. Puan Marlia, alif lam Aliflam alif lam syamsiyah, man asli alif lam qamariyah, ma asli lil qamariyah dan man arid lis sukun. Terima kasih Puan Marlia Western Crime, alif lam Aliflam alif lam syamsiyah, man asli Alif lam qomariyah ma asli alif qomariyah man alif lis sukun okey ha saya kira uh, jawapan uh, sekarang dah sama semua ya. belum jumpa lagi uh, apa ada kekurangan wanida manaf alif lam qomariyah uh, alif lam samsia ma asli alif lam qomariyah ma asli alif lam qomariyah dan man alif lis sukun insyaallah wan Marlia Muhammad Nur. banyak teguran ya dalam surah ni masya-Allah. Betul ya. Sebab itulah kalau kita lihat di permulaan surah ataupun tajuk nama surah ni pun At-Taghabun hari memperlihatkan kesalahan ya. Ah dia punya tajuk ataupun ah so, sur tajuk surah ni pun sudah menggerunkan kita ya bila masa kita bila mana kita masuk satu persatu ayat, banyaklah perkara yang terkena dalam hidup kita. Wan tehnab alilam komaria alilam samsia ma asli alilam komaria ma asli alif lam komaria dan man arid li suku. Terima kasih puan tehnab. Sahabat-sahabat lain nak teruskan menghuraikan jawapan. Okey. Jom kita tengok sama-sama selibas -sama, uh, jawapan untuk ayat ke-18. Yep. Nah, nanti kalau jawapan tampak keluar, kita akan raihkan insyaAllah. Puan Rasyaini alilam komaria alilam samsia ma asli alilam komaria. Ma asli alilam komaria Man arid li suku. Terima kasih puan Rasyaini ada Venus, Alif hilang Komaria, ada hilang Samsia, so Alif Sogira, ada hilang Komaria, Mak Asli dan Man Adit di Sukun. Terima kasih Puan Red Venus. Sahabat-sahabat, kita lihat sama-sama ya khuraian tajwid yang berikutnya. Alimul <tuh> Ghaib. Ya, di sini kita jumpa dengan <tuh> Alif Lam Komaria, Alif Lam. Di atas lam tersebut adanya tanda sukun Maka kita baca dengan jelas Alimul <tuh> Ghaibi Ya kita baca dengan jelas Alilam Qumariyah. Kemudian, Woy bi washahadah. Jumpa pula dengan alif lam syamsiah Yang mana alif lam yang tidak bertanda bertemu dengan huruf yang bertanda. Sabdu. Maka cara bacaannya adalah ditekankan sebutan. Ya. Washahadah. Washahadah. Macam tu kan. Masalah eh? so, Terima kasih. Okey. Boleh siamak jawapan sama-sama. Dia sedang menghuraikan alilam samsia alif lam walakumaria alif samsia ma asli asli alif lam ma asli, lam kumaria, ma asli lam kumaria, dan man arid lisukun terima kasih konsalvia baik kita tengok uraian yang berikutnya wasyaha alif lam samsia kemudian syaha alif Saghira ya dalam kategori mad asli panjang dua harakat syahadatil alif lam kumaria Sekali lagi alif lam di atas lam tersebut adanya tanda tanda sukun. <coughs> Okey, jawapan puan dia Idora. Masya-Allah. Alif lam qamariyah lin alif lam syamsiyah ma asli, ma asli alif lam qamariyah ma asli alif lam qamariyah dan ma alif sukun. Saya baru nak cuba bakat ustaz. Ha, betul ke tidak? Terima kasih puan dia Idora. Ha, buat pertama kalinya menghuraikan jawapan. Masya-Allah. Syabas dan tahniah. Nah, kita tengok sama-sama huraian yang saya sedang hurai. Betul ke salah? Ya. Seterusnya kita lihat nah, sambungan huraian tersebut. Syahadatil <sederhana> alif lam qomariyah sekali lagi. Aziz asli. Zul alif lam qomariyah sekali lagi. Alif lam. Dan dalam tersebut ada tanda sukun. Jelaskan sebutan Azizul Hakim. Dan di penghujung ayat Confirm kita jumpa dengan man arid li ya antara tukul tajwid yang mudah dan senang nak ingat ya iaitu alif waw ya yang berada di hujung ayat ataupun kerana diwaqafkan kemudian mestilah diapit dengan dua huruf yang berbaris huruf sebelum dia dan huruf selepasnya maka cara bacanya adalah dibaca dengan dua empat ataupun enam harkan, ya selesai huraian tajwid untuk ayat ke-18 ya pandai idara tadi ada jawab ya Aa, ada the lin kat sini ya Aa, kita tak sebut mad kita tak sebut lin ya sekiranya kita tidak memberhentikan bacaan lah kalau kita berhentikan bacaan baru kita sebut uh, dengan hukum dia mad lin ya alimul <todul> ghaib ha kalau kita berhenti maka wujudlah hukum mad lin ya pada pada apa nama dia pada surah uh, pada ayat yang ke-18 ini terima kasih pandai Idora. sahabat-sahabat lain juga terima kasih tanya saya kira majoriti semuanya betul masya-Allah ya di di akhirat uh, surah at-taghabun ini ya kita menemui menemukan ya keberanian untuk untuk menghuraikan jawapan jadi tuan puan uh, Western Crime uh, mula surah at-taghabun 14 hari bulan 6 uh, selesai pada 5 hari bulan 7 masya-Allah terima kasih uh, Western Crime uh, kita punya pencatat masa pengajian kita Puan Asana Malik. Nah, baru keluar jawapan Puan. Alilah Komaria, Alilah Samsiah, Mak Asli. Alilah Komaria, Mak Asli Alilah Komaria. Mak Arid Lisukun. Sukun. Okey, Puan Roslin, Alhamdulillah. Markah penuh. Nah, tahniah Puan Roslin dan nah, sahabat-sahabat semua. Saya kira majoriti semuanya betul semua. Okey. Baik tuan puan, nah, seperti yang saya bagi tahu semalam, saya nak buka sesi uh, semak bacaan Quran. Kalau ada yang berminat, nah, kita beri, beri peluanglah untuk try uh, ayat terakhir pada surah surah at-taghabun. Boleh hubungi saya seperti biasa ya di Tarian <coughs> Italian yang tertera di sini. Nah, saya ada kongsikan ya tuan tuan yang nak try baca Quran, pendek je ayat terakhir pada surah at-taghabun ini. Nah, boleh call saya laju-laju. Nah, kalau ada eh. Kalau tak ada nanti kita akan uh, tamatkanlah kita punya kelas pada hari ini insya-Allah arpanimati Allah Subhanahu Wa Taala ya yeah, uh, banyak pengajaran yang kita dapat ambil dalam surah at ya yeah, sepanjang berapa minggu ya yeah, uh, western crime 14 sampai 5 ya yeah, lebih kurang dua uh, ketiga minggu jugalah. ya yeah, dan mudah-mudahan kita dapat sesuatu dalam dalam kita punya uh, pengajian hari ini dan hari-hari yang sebelumnya ya yeah. kalau ada yang nak try uh, saya kira uh, bila dah lama tak tra, tak train mengaji ni masing-masing ketakutan ya yeah, tapi tak apa ya kalau ada kita raikan kalau tak ada kita akan menamatkan kelas hari ni dan insya-Allah tanpa dimati Allah Subhanahu Wa Taala kita akan jumpa lagi pada esok hari kita akan masuk ya, surah baru ya surah al-munafiqun baik tuan-tuan ah ha, kita rasa macam ada panggilan ya kita raikan dulu insya-Allah assalamualaikum Hello, Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam, Warahmatullahi Wabarakatuh Pak Malia Sihat Ustaz Alhamdulillah Boleh lagi Ustaz Boleh, boleh dipersilakan insyaAllah Bismillah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah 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 <tuh> عالم القيب والشهادة شهادة العزيز الحكيم شهادة عالم القيب والشهادة العزيز الحكيم عزيز الحكيم Okay, uh, sekali lagi Ghoi bi Bi tu pendek Ghoi bi was shahad Ghoi azizul hakim Okay, baik Masya Allah, sangat bagus bacaannya Soalan tajwid untuk Puan Malia uh, Tak apalah walaupun dah jawab Kita tanya je lah uh. ya. Ya, uh, Apakah hukum tajwid yang ada Pada kalimah wasyahadah Boleh kan? Washyahadah Ah tak keluar suara pula. <laughs> ah jawapan soalan kepada wasyahadah. lain ah, line-line tak clear kot. Ah, tak apalah. apa-apa ah, pun terima kasih. Uh, kepada puan Marlia ya yeah. Uh, ni line tak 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 clear ni tak, tak keluar suara eh tapi tak apa <coughs> okey kita raikan pemanggil kedua dulu insyaallah puan Rashaini assalamualaikum Waalaikumsalam uh, apa khabar puan uh, ya. alhamdulillah baik Alhamdulillah. Nak try bacaan? Ya boleh saya cuba baca? Boleh insyaAllah. Allah Silakan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alimul ghaib syahadatil hakim. Okey, masya-Allah. Sangat bagus ya eh? Uh, bacaan para syair ini. Uh, soalan tajwid boleh saya tanya? InsyaAllah insya-Allah uh, akan. kalau boleh saya jawab. Uh, ayat sama juga eh. Ah uh, apakah uh -huh. ayat hukum tajwid pada kalimah wasyahadah? Alilam uh, alilam tajwidnya. Okey. Ma'abi. Asli. Okey, masalah. Terima kasih Puan Rosyaini. Tania. Yeah. Ya. tanya maafi tak? Boleh, boleh, saya silakan. Ni, uh, akak ni, akak dah. Okay. Akak ni mengajar uh, al-Quran. Akak takutlah, takut tak betul kan. Uh -huh. uh, dah lama dah agak mengajak Al-Quran Tapi agak takut tak betul baca anak agak ni Hmm, ok Haa, uh haa -huh. So, macam mana bacaan saya Surat agak tadi tak? Ok, Alhamdulillah Bacaan bagus Nanti kalau kita buat lagi uh, sesi call boleh ayat panjang sikit uh, boleh baru boleh kita detect lah. Tapi ayat 18 ni Alhamdulillah. Boleh, boleh, cuma Ha, terima Ya sama. Terima kasih Tanya. Assalamualaikum. Ha, Terima kasih uh, pemanggil kedua kita Puan Syaini. Uh, Puan Marlia tadi apa nama tak dan menghurai tajwid. <coughs> Lain tak clear okey. Ada dua pemanggil kita hari ni. Tahniah kepada Puan Marlia. Kita punya orang panggil super senior eh. Uh, antara orang yang paling lama setiap kali kita punya live mengaji sesi bacaan-bacaan ya bacaan, antara orang ter terawal dan terpantas ya yeah. kalau ada lagi nak try bacaan boleh insyaallah untuk minggu hadapan minggu hadapan pula eh untuk esok hari surah surah uh, baru kita akan sambung lah sesi bacaan Quran untuk satu-satu ayat yang akan kita baca pada pada kelas yang akan kita hurai pada esok hari insyaallah Kita mula dengan surah uh, apa nama ni surah Al-Munafikun uh, ha, okay. Jadi tuan puan kalau nak try baca Al-Quran esok Surah Al-Munafikun uh, Boleh try-try dulu InsyaAllah kita akan beri peluang Untuk tuan puan <coughs> Baca insyaAllah Lama tak dengar suara Tuan Syah eh? ha, Itulah dia Tuan Syah sekarang busy ya eh? Banyak program Semoga dipermudahkan ha, Tuan David Piapong pun insyaAllah ha, Kalau ada rezeki boleh try juga ya Baca Al-Quran Terima kasih Adik Venus. Uh, terima kasih Puan Nino Manaf, sahabat-sahabat lain semua. Terima kasih atas apa nama uh, kesudian, kita join kelas mengaji. InsyaAllah ada rezeki, ada peluang kita jumpa lagi pada esok hari. Pada jam dan waktu yang sama. Pandai tajwid. InsyaAllah pandai ngaji. Ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, Puan Marliah ada rezeki kita jumpa lagi. Ya, yep. kita try baca Al-Quran. Fahamaliyah juga insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi